Okay, proses yang ada dalam sedible solid ni ada freezing, melting, sublimation, deposition, kemudian differentiate antara amorphous dengan crystalline solid, dan kita go in detail untuk type of crystalline solid ada 4 ni, metallic, ionic, molecular covalent dengan giant covalent. Ini konten yang sama je dalam lecture. So ini explanation untuk 4 proses tadi tu. So freezing, physical change daripada liquid kepada solid. So kita explain in term of kinetic energy. Okay, so apa yang berlaku? Kinetic energy, intermolecular force, form, kemudian dia boleh arrangement dia jadi semakin rapat, so dia akan jadi bertukar kepada solid. So kalau melting ataupun fusing daripada solid kepada liquid, kinetic energy boleh overcome untuk solid lepas kepada liquid. Sublimation daripada solid kepada gas tanpa melalui liquid, ini pun sama. Molecule have enough kinetic energy to overcome the intermolecular force dan dia akan bertukar jadi gas. Okay, last one untuk deposition daripada gas kepada solid tanpa melalui liquid. Okay, ini terbalik dengan yang tadi tu. So, unable to overcome intermolecular force between molecule. So, ini practice question. Dia saya bagi jawapan ni. Explain proses untuk solid kepada gas dan solid kepada liquid. Okay, ada 2 jenis solid, iaitu crystalline solid dengan amorphous solid. So, terhasil bila berlaku cooling process yang berlaku secara slow akan menghasilkan partikel ataupun arrangement yang well order. So well order arrangement yang ni kita panggil sebagai crystalline solid. Kalau random arrangement, okay, disebabkan proses penyejukan tu berlaku sangat cepat, kita panggil sebagai random arrangement. So amorphous solid. So contoh crystalline solid, metallic, okay, daripada metal group 1, group 2 dengan group 13. Ionic solid, ionic bond, metal dengan non-metal. Covalent molecule, yang ini simple covalent yang kita dah belajar dekat chapter predictable hari tu. Okay, dan giant covalent solid refer kepada silicon. Okay, ini explanation dia untuk setiap crystalline solid bersama dengan contoh-contoh dia. So metallic solid refer kepada metal. Bondingnya ialah metallic bond antara positive charge metal ion dengan C of electron, kan, ingat lagi. Okey, contoh semua metal element. Okay, ionic solid antara metal dengan non-metal, cation dengan anion, jenis bonding ionic bond. Molecular covalent solid, so yang ini refer kepada van der Waals ataupun hydrogen bond. Van der Waals ni London boleh, dipole-dipole pun boleh. So contoh yang ni yang simple covalent structure. Dan last kali giant covalent solid refer kepada yang selalu kita tengok contoh tu ialah silikon, disebabkan dia sangat besar, jadi dia paling tinggi melting dengan boiling point. Okey, so ini sikit je untuk solid. Yang ni dia nak kita explain pada constant pressure proses yang berlaku untuk solid Y dan solid Z. Okay, so ini. So untuk solid Y daripada solid kepada gas, dia ialah sublimation. Okay, kita cerita tentang kinetic molecular theory pasal intermolecular force. Okay, dan satu lagi ialah Z kepada solid Z kepada liquid. So itu ialah melting process. Okay, so completekan semua exercise ni. Okay, so nanti next week kita saya check. Okay, thank you.